Bagaimana nak mengelakkan perbuatan sihir manusia? Bila malam-malam kita tidur, kita baca amalan menjaga dari sihir. Sebab sihir ni ketika tidur. Kalau siang orang nak katok kita, boleh kita lawang. Faham? Kita jalan ada mari depan nak kembuk kita, kita boleh elok. Kuang-kuang, faham? Nah, dua boleh lawan, boleh lawan lagi. Tiga kita lari. Faham? Ha, tapi kalau tengah tidur, guru taekwondo sedang tidur, ada orang nak katok dia, dia boleh lawan tak? Tak boleh, tengah tidur. Faham? Apatah lagi sihir. Maka ingat, malam-malam sebelum tidur baca tiga kul. Faham? Baca khatam. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim sampai habis. Kul a'udzu rabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas sampai minal jinnati wan nas. Tiup pada tapak tangan. Sapu semua. Sapu semua. Macam orang nak buat mandi. Biar semua kena tepat. Faham? Sapu semua belakang-belakang ni. Nak. Itu sebenarnya adalah baca amalan melindungkan diri ketika tidur daripada sihir. Betul tak? Ha, tapi baca habislah. Jangan tiga kul. Tiga kul. Dia kira bodoh. Dok kabur, dok reti. Nak? Ha, bahang tiga kul gitu. Nah.